بسم الله, بسم الله الرحمن الرحيم, الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم, الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاة, والصلاة, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ربنا يديدنا ربنا زدنا علما محمد فهما وحكما محمد رسول الله محمد رسول Dalam, dalam bahasa Arab disebut Ar-Raksamaniyah. ataupun kepada ataupun kapitalisme. Ya satu ajaran atau pemahaman yang berkaitan dengan ekonomi. Yang, yang mempunyai cara yang berhubungan dengan masyarakat dan politik. Berdasarkan pemilik, kesalahan dan, kebebasan. dan kebebasannya. Menurut pencipta pencerita, pencerita acara ini, bahawa orang, orang sejarah itu menjadi pemilik tunggal kepada apa, apa yang diserahkan olehnya. Orang tiada tidak ke atasnya. Dan menjadi hak ke untuk memiliki jalan-jalan. Untuk mendapatkan benda benar dengan cara-cara yang boleh menyampaikan kepadanya dengan, dengan mendorongkan perasaan mementingkan diri, diri yang ada di dalam, dalam diri manusia sebagai suatu cara untuk menggalakkan, menggalakkan kepada kemajuan, kemajuan dalam, dalam bidang, bidang ekonomi dengan mengadakan beberapa peraturan yang mengawasinya yang diberi tugas oleh di negara. negara. Kapitalisme ataupun rasa melihat ialah Pahaman yang dia mempunyai kebebasan bawah persoarangan Untuk cari harta, untuk bergerak ekonomi Kita akan bincang bahawa teori ini tak ada kait dengan halal haram Ini cipta manusia Dasar-dasar kapitalisme Di antara dasar-dasar yang ada dan ayat kapitalisme ini ialah Yang pertama, milik persoarangan kepada unsur dan sumber yang mendatangkan hasil seperti tanah, modal dan barang-barang di mana kebebasan manusia untuk memiliki sesuatu bukan sahih dan perkara seperti pakaian ala-ala aroma kenderaan dan binatang ternakan bahkan kadang-kadang boleh memiliki dalam perkara yang melibatkan kepentingan orang ramai ha, ini panggil penyusuan suruh pada benda penting orang ramai dia boleh ambil juga ini adalah teori kapitalisme. Dua kebe kebebasan bekerja pada orang-orang persaharangan -orang dan menggunakan apa yang, yang menjadi miliknya untuk mendapat keuntungan dan kemajuan. Maka ia berusaha sedaya upaya bagi mencapainya. Pencipta dan pengikut ajaran ini menganggap sifat ini menjadi pendorong yang sangat kuat dan penting untuk mencapai kejayaan dalam sesuatu kegiatan ekonomi bagaimana meningkatkan pekerjaan dan pendapatan bila ada ni maka boleh jadi maju kerana wujud yang ketiga perlombaan kelangan orang besar berlaku apabila adanya perkara-perkara di atas di mana dengan adanya perlombaan ni berlakunya perseimbangan dalam mengeluarkan barang-barang dan menentukan harga kerana masing-masing mahu barangannya lari mendapat sambutan berbunuh suruh laku barang dia Orang ni juga muruh tapi tak ugi lah Biasanya payah murah. Yang keempat menimbulkan kelas dalam masyarakat Iaitu orang yang menjadi pemilik di satu pihak Pekerja dan pengguna di satu pihak lain. Gulungan yang pertama menterbi urusan Yang menjadi miliknya Dengan memikul beban untung dan rugi Ada pun gulungan kedua Tiada hubungan dengan untung dan rugi tetapi yang dikira ialah untuk mendapat ganjaran dan kemudahan. Apa ha, pengguna? Yang kelima berusaha untuk maju dan meningkat dengan mengurangkan perbelanjaan. Membaikkan pengeluaran untuk mencapai keuntungan yang lebih besar. Sama ada dengan mencipta dan mencari alat-alat baru atau pekerja yang dapat memenuhi kehendaknya. Di samping mencari bahan-bahan yang cukup dan banyakkan pelanggan dengan berbagai-bagai cara. Ha? Kurangkan perbelanjaan, banyak untung. Kurangkan pekerja, pakai kilang. Ha? Dia tak kira orang menganggur banyak pun. Ini teori kapitalis. Yang keenam, kerajaan tidak boleh campur tangan dalam keikatan ekonomi. Tetapi kuasanya ialah untuk mengawas suasana bebas. Dan mewujudkan keadaan yang memberi kebebasan kepada rakyat dalam memiliki harta dan melakukan kegiatan ekonomi. Ini teori kapitalisme. Sejarah dan tokoh. Ajaran atau pemahaman kapitalisme lahir di negeri-negeri Eropah. Yang dikuasai oleh pemerintahan Rom, asalnya begitu. Yang mewujudkan golongan feudal, bangsawan. Dan penguasaan golongan agama yang membawa ajaran kepentingan peribadi. Ha, puak feodal, puak bangsawan, puak agama. Puak agama pun kejar ke duit juga. Bertolak dia bermisahkan agama dengan dunia. Sekularisme. Kemudian membebaskan diri daripada golongan feudal dan bangsawan. Kemudian lahir golongan berduis hartawan dari kalangan menengah. Yang lahir daripadanya golongan kapitalis yang berlomba kekayaan. Sehingga berlakunya pandangan untuk kebebasan. Bermula pada awal kurun ke-16 Masihi. Secara peringkat-peringkat. Iaitu pertama-tamanya, seruang membabahkan diri dari berlenggu agama. Agama menyusahkan. Kemudian kebebasan melalui ajaran nasionalisme kebangsaan. Dengan membabahkan bangsa masing-masing. Kemudiannya kebawasan dalam bidang tabi'i termasuk dalam kegiatan ekonomi penciptanya tadi, ada ahli-ahli bukan Islam semua orang kapir berlaku bukan Islam di antaranya tidak percaya kepada Tuhan sebagai mereka ni etis tak percaya kepada Tuhan dan memusuh dengan agama walaupun ada yang beragama Hak ikut agama dia juga Kristian lah tetapi agamanya bukan di Islam dia bermusuh dengan Islam Di antara tokoh-tokohnya ialah Pransu Kizni John Lux, Taku, Mirabu, Adam Smith dan lain-lain. Kedudukan talima dan pertanggahannya ajaran Islam. Ha, kita baca ke depan. Apakah uh, pertanggahan dengan Islam kapitalisme ini? Wallahu a'lam.